PM. Dan di studio bersama dengan kita, membawa cabaran kontinjen kesukan Asia, kita adakan untuk anda pagi ini Dato' Sri Abdul Azim bin Muhammad Zabidi, Chef de Mission Kesukan Asia 2018. Terima kasih Dato' kerana bersama kami. Dan secara lebih terperincinya, kita bawakan kontinjen taekwondo kita yang akan diketuai oleh jurulatih Encik Yap Yi Ting. Yap, selamat pagi. Annyeonghaseyo kepada Jin Jin Byom, jurulatih taekwondo juga. Annyeonghaseyo. Thank you for joining us. Dan kita ada dua atlet yang akan membawa harapan Malaysia ke kejohanan itu nanti, iaitu Chiu Wei Yan yang merupakan pemenang pingat emas POMSAE lelaki terbuka Korea, dan juga Cik Yap Kim Wen yang merupakan pemenang pingat perak POMSAE wanita kejohanan taekwondo di Korea. Terima kasih kerana bersama kami pagi ini. Dan kita mulakan dengan pertanyaan kepada Datuk, semestinya sasaran dan juga harapan Datuk menjelang cabaran ini nanti. Silakan. Terima kasih. Saya ingat sasaran tu akan diumumkan nanti oleh YB Menteri sendiri. Harapan saya ialah untuk setiap atlet memberikan yang terbaik, yang cemerlang kepada sukan mereka, dan kita harap mereka dapat membawa pulang pingat-pingat seperti mana yang telah ditetapkan, disasarkan oleh mereka sendiri. Dan ini akan meningkatkan lagi nama, mengharumkan nama negara kita. Persediaan Encik Yap menjelang cabaran ini bagaimana? Adakah atlet-atlet ini telah pun diberi pendedahan kepada kejohanan lain menjelang cabaran Sukan Asia ini? Kami baru tadi kami menang Korea Open Mas. Sekarang ni kami pun telah menjemput juara dunia ini 2 minggu sebelum pergi Jakarta kan. Kami training bersama-sama sehingga 13 Julai. Wow. Dan ini merupakan antara cara-cara untuk mempersiapkan atlet kita agar mereka akan peak di Jakarta nanti. Jakarta ada cabaran tersendiri. Dia ada media Jakarta, media tempatan yang pasti akan menyemarakkan lagi semangat penyokong tempatan. Adakah pihak kita bersedia untuk menerima cabaran daripada media di sana nanti? Saya berfikir kita sedia dengan bukan saja daripada media tetapi penyokong itu sendiri apabila mereka beraksi. Dan apabila kita bertemu dengan Indonesia, sudah mestinya penyokong mereka akan lebih kuat daripada kita dan sebagainya. Tetapi saya pasti atlet-atlet kita ni telah pun melalui psikologi di mana mereka tidak seharusnya diganggu dengan perkara-perkara seperti ini. Dan kita sedang melihat persiapan atlet-atlet lain menjelang cabaran ini nanti. Datuk mungkin boleh ceritakan bagaimana persiapan skuad-skuad ataupun kontinjen-kontinjen lain. Saya telah pun berjumpa dengan 36 persatuan sukan yang akan beraksi di Jakarta dan juga Palembang dan Bandung. Dan kesemuanya saya dapati daripada laporan yang diberikan, persiapan mereka berjalan dengan teratur, dengan lancar, mengikut jadual, dan semuanya pun mempunyai semangat yang kental dan tinggi untuk mereka bertanding di Sukan Asia ini. Dan saya tidak nampak apa-apa masalah, kerana apa yang saya mahu ialah untuk atlet-atlet ini memberi fokus kepada game dia, ya, untuk mereka beraksi. Dia tak perlu risau pasal benda-benda lain. Benda-benda yang lain tu biar kami yang cuba mengatasi ataupun to try to solve whatever problems that they have. Dan ini telah disambut baik oleh persatuan semua, kerana fokus oleh atlet adalah untuk to give their best, untuk memberikan yang terbaik supaya dapat menang. Jangan risau pasal benda lain. Dan itu termasuklah juga kalau jangan terpikat ke dengan awek-awek yang ada dekat Indonesia tu kan. Ini pun semua tak boleh. Ini dia kena fokus betul-betul. Ya, Encik Chiu, I think pesanan tu untuk Encik Chiu lah. Itu untuk semua orang, termasuk pegawai. Termasuk pegawai. Yang nak datang ni kena pegawai. Dan now we're going to turn to you, Mr. Jin. How long have you coached? Two years. And we have some very promising athletes. What's your target for this game?
Podium. Podium. Yes, congrats. I mean, that is definitely what we hope, medal for our athletes. Encik Chiu, mungkin Encik Chiu boleh berikan kita sedikit sebanyak persiapan secara peribadi, bagaimana anda mempersiapkan diri untuk cabaran ini, sebab anda memang menggalas tanggungjawab besar sebagai pemenang emas di Korea. Sudah pasti ada sasaran yang tinggi ditetapkan kepada diri anda. So for training setiap hari, kita cuba ikut program-program yang telah ditetapkan oleh coach, and then latihan yang diorang bagi memang intense. So setiap hari kita lebih kurang train 6 hingga 8 jam. Oh. And then cuba untuk rehatkan diri lepas every session, so that next session we can be more focused, and then we try to keep up with all the instructions and the everything they want us to change. Mm. Untuk membaikkan kita punya teknik, kita punya flow, and try to stay focused in our games. Just that. Saya rasa tidak kurang juga bebanan yang diletakkan kepada Cik Yap sebagai pemenang Perak di Korea. Sudah pasti Cik Yap juga disasarkan untuk membawa pulang pingat di Jakarta dan Palembang nanti. Bagaimana persiapan pada diri Cik Yap? As Wayan said, we've been going through a lot of intensive training, 6 to 8 hours a day. So so far, because we have the world champion with us and we have our Korean coach with us as well, they are very high-level athletes as well, back in the past and currently as well. So we're very fortunate to have these coaches to help us with our techniques, updates and all those things. So we feel very privileged. Mungkin kita boleh juga beri pendedahan kepada penonton, apakah sebenarnya itu POMSE yang anda menang? Adakah ia macam kata untuk karate? Yes, it is. Yes, it's like kata. Dan dipertandingkan secara regu ataupun individual? Like we're seeing a team of two people. Ada individual, ada beregu, ada team. Mm-hmm. Ada total 5 event kalau dalam World Championship lah. Mm-hmm. Untuk recognize pun saya. Tapi untuk Asian Games ni, dia remove the pair event, so we only have 4 gold medals to take part in. Mm-hmm. Antara 4 cara ini, apakah 4 cara yang bakal dipertandingkan nanti? Dari team Malaysia. Dari team Malaysia. Individual saja. Individual saja. Individual men's and individual women's. Yes. Dan ini dia persiapan yang dilakukan oleh Encik Chiu, dan juga sebentar lagi kita akan melihat mungkin atlet-atlet lain. Sudah pasti fokusnya tinggi dan sasaran yang diletakkan juga saya rasa tinggilah apabila diumumkan nanti, sebab kita ada 2 atlet yang bertaraf antarabangsa di sini. Mereka semestinya disandang dengan satu beban yang besar untuk membawa pulang pingat emas. Encik Yap mungkin boleh beri pencerahan tentang apa harapan Encik Yap kepada penyokong kita tempatan, penyokong Malaysia, apabila mereka pergi ke Jakarta nanti. I hope penyokong memang nak sokong kami. Bagaimana untuk mereka sokong? Sebab mereka tak boleh pergi sana. Tak boleh pergi sana. Bukan semua boleh pergi sana. Betul. Jadi macam mana untuk sokongan ini disampaikan ataupun dizahirkan kepada atlet kita? Sebenarnya kita telah pun, saya telah pun berjumpa dengan beberapa badan yang akan menggerakkan penyokong kita di sana. Satu ialah Fame Mas. Mereka akan, ini merupakan satu macam supporters club ya, untuk tim Mas ni. Dan mereka akan ke Jakarta dalam masa terdekat untuk memberikan sokongan kepada kebanyakan sukan-sukan yang akan dipertandingkan. Selain daripada itu, kita juga ada Telekom Malaysia. Mm-hmm. Ya, yang ada dia punya rangkaian juga di Indonesia, di mana mereka akan mohon daripada students kita yang ada di Indonesia untuk bersama untuk beri sokongan kepada atlet-atlet kita. Dan ini venue-nya yang sedang kita pertontonkan pada para penonton di rumah.
venue-nya yang pada ketika dirakam ni mungkin belum siap sepenuhnya, tapi bakal disiapkan venue-venue. Velodrome dah siap dah. Velodrome dah siap. Ini pada ketika dirakam. Sudah pasti Jakarta juga ingin menjadi tuan rumah yang berjaya untuk tamasya sukan yang berprestij ini. Adakah dibenarkan kita melawat venue terlebih dahulu, membuat persiapan yang sepatutnya? Kita telah melawat venue ini hujung tahun lepas. Mm-hmm. Tetapi masa itu banyak lagi yang belum siap, umpamanya velodrome. Tetapi macam Games Village, ini untuk equestrian, kebanyakannya hampir siap. Tapi semenjak itu saya tak ada turun lagi untuk melihat, kerana tak ada mesyuarat yang dipanggil untuk CDM turun untuk melihat. Tetapi rakan-rakan yang lain di dalam OCM yang pergi turun untuk mesyuarat-mesyuarat tertentu juga telah they visited the facilities ni dan nampaknya semua dalam keadaan yang sedia. Saya kata mungkin daripada atlet kita, how do the fans at home support you? How do they send you encouragement, or is that a factor for you, Mr. Chew? Macam mana sokongan daripada penonton ataupun penyokong di rumah boleh sampai kepada anda? Adakah anda inginkan lebih like di Instagram? Adakah itu akan membantu atau macam mana? What I experience setiap hari saya balik ke rumah, I talk to my friends and my family. I'm so tired in training or whatsoever, but they always give me this support. They tell me that this is like the only chance to participate in Asian Games, so I myself finish it with my best, and no matter how tired, how exhausted, I still have to push on until I finish my competition, something like that. Yep. How do you hope the fans will support you? Without a doubt, definitely family and friends is number one, but there are also a lot of people on social media who do view us and this sport as an upcoming sport that could win something. So from there itself, a lot of strangers or random people, per se, they have been supporting us a lot through social media. Sometimes DMing us on Instagram, you know, they send us messages and stuff of encouragement. That's always nice. Keep it coming guys, teruskan menyokong atlet-atlet kita. 10 hari bulan Ogos ni ada suatu amanat yang bakal disampaikan kepada kontinjen kita. 10 Ogos ni ialah majlis penyerahan bendera. Ianya akan diadakan insyaAllah di dataran JPM, dan saya difahamkan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri yang akan menyerahkan bendera ni. Tapi dari segi amanat semua, saya ingat ialah mungkin dan menteri akan berikan amanat beliau kepada atlet-atlet. Baik, terima kasih Datuk Sri kerana bersama kami. Terima kasih kepada coach berdua dan juga atlet kita yang bakal disandarkan cabaran yang besar ini. Kita ucapkan selamat berjaya kepada kontinjen kita di Jakarta, Palembang dan Bandung nanti.